Sini lah, belakang sini. dia. Sebelah belakang dia jangan tepuk. Tepuk tepi ni saja dah. Tepi ni. Tepi sini. Ambil tepuk lagi Sini sini. ataupun sini. Belah sini dah. Tapi dah tepuk ni. Sampai ambil 3 jari gini. Ni sah dah. Buat kita. Oh, dia kena atas batal lagu ni lah. Tahu batal. Ni sebab kita nak Ni batal dia. Biar batal dia ke kita dah. Oh. Jadi pergi gini tepuk lah. Kau kata dia itu. Kalau dia nangis berhenti dah. Sebab bila dia nangis dia punya Tak selesa. bukan tak rasa takut sakit ke Sakit. tulis dah. Mana kalau dia nangis berhenti. Nangis berhenti dia batal. Ini sedap ni. Getar pipi-pipi. Kok kenyai ada. Pipi sikit. Rekod sampai habis. Dia kata baiklah kahak dia tu. Buka dulu dah dah. Maknanya dia cair kahak untuk Dia untuk cair kohok, lepas tu mak ni mudah tubik kan. Sama ada dia tubik. buka saluran lah lebih kurang gitulah. Buka saluran. Lepas tu mak mana lekat dia baru paru ni dia jatuh. Maknanya ni pak dia kena tepuk dua-dua belah lah. Dua belah. Muka paru-paru kiri kanan dah. Kalau besar payah gini nak dukung. Dukung. Molek lagi ni. Ha. Pak saya ni Kekok. tua lah sakit pinggir. Boleh. Dia ambil sedap boleh. Kalau masak dia getar pipi. Jadi jari Nak guna semua boleh. Tapi dia Faham. cover habis kan. Dah takut kena. Sebab sini paling prominent tulis dia. Paling Tapi lembut. ni dak mana? gini lah. Sini paling dia rasa tulis. Maknanya Tapi kalau kita nak elok pada kena sini ni. maknanya kalau duduk ni tangan ni ya. Tekan tangan. Boleh kata kaki tu tak ada masalah. Iya. Baru bunyi suara. Kita duduk sini 5 jam dah baru bunyi suara. Jadi uap tadi tu tak kena uap sama. Oh mana sedut tu. Sedut tu untuk cair kohok dia. Kalau tak uap pun tak apa. Nafas tak keluar banyak. Jadi sama satu kat kita buat main klinik lah. Ni boleh buat rumah lah. Oh, Saya saja boleh buat lah. Nampak pun malam ni kalau boleh malam ni esok buat dulu ni. Di berapa kali kena buat ni? Maknanya bukan 3 hari. 3 hari tu betul. Turut buat. Berapa kali sehari? 5 jam, selai 5 jam. Maknanya kita nak biar dia nyak hidung dia kosong lah. Duk tubik kohok dia apa semua. Kalau ada budak ni nak tubik diri, duk ti budak sasaran ni kan. Kita kena tolong dia. Ya dah lah tu. Tak. Dia batik lah tu. Dia duk tubik. Dia tak kerti. Ada tubik ikut dia punya jeluok kau nanti kalau kelik dia jeluok. Jeluak tu memang sama kita ada jeluak tu sekarang dengan lendai. Cek lendir dia tu banyak. Putih kau kuning kau cek lah kau. Buat dengar. Yes tak. Bulan ni be. So ni hari ni dalam 32 hari. 13 bulan lebih sikit. Tak kita. Habis dah tubik jeluak dia. Lendai semua tubik belakang tu. Bulan ni pula. Hanan. Mana aki-aki? Wah, Sadik nama apa? Tak tahu ni. Rubik dah. Oh, gitu cara dia. Tak main klinik, tak main hospital tak tahu. Bagus klinik ni ajar belakang. Boleh kena ajak ni buat bodoh Bayo dia jari tubik. Tapi ni kita nak kena tengok macam takut Depan jari tu bit. dia jari bila kita Dia mula-mula kiri kanan belakang lepas tu pusing belak kita depan. Bila buat gini sebab dia duduk ke condong gini. Ha. Untuk dia tubik kepala tu duduk payung. Nah, jadi bila kita duduk naik sendiri Tadi kena duduk biar lekung dah belakang. Ni jadi dia kena tidur berskala lah. Ini payung sikit nak tubik dah. Tapi cuma kita ajar dia Semua kena buat. Juruhnya lah senyap anak. Tangan dia lain pula kalau duduk depan. Kamu ya. Oh dia alih jari ni, alih jari ni. Oh tekok aku tadi. Kita kayak gidang apa itu. Kena angkat tiap sikit. Kat tiap. Ayah. Mungkin Dia kuat dia weh. Oh agak sudah ni budak ni. Ini jamu tu. Hanan. Oh tidur semak. Cik.
Bunyi. Dia tak nampak. Bunyi ada. Tukar pula. Mana dia ambil tisu. Ya. Nak itu. Biar mana? Oh, ini kuat ya. Tak apa pegang lagi dah ni. Pegang lagi dah. Masih ada juga banyak. Getar pipi. Mana kalau dia sakit, jerit tu dia sakit tu. Kita Getih kan. betah. Getih mentah. Ani dia tak jerit ni sakit kan. Okey ya. Layan budak ni layan. Rasa dia sakit lah. Gitu cara dia. Ni siapa kata tua nanti pavilion ni. Bila melakukan dia pernah ketuk atas rebol, tak atas rebol dia naik sikit. Tadi tepuk atas belakang dia tubik lah. Mau geduk melakukan macam mana. Duduk atas riba muda. Tok dia atas rebol gitu kan. Biar nerak. Lagi teruduk je. Kepala, kaki gitu. Seperti masak. Mudah lagi tu lagi. Mudah hari tu sini dia tubik. Buat tubik tu sini. Kalau gitu kita buat lagi tu. Buat tu latih. Tak gini tepuk tepi ni lalu. Cuma kan nak kena buat tempat tulen ni. Jangan kena tulis tu. Apa kena tepuk tepi ni lah. Sedawa rasa kita tepuk gitu deh. Betul lah, tepuk atas tu lah. Semua ni sepuluh sedawa tu tepuk rasa tak ada masalah. Sebab kita bukan tepuk buat. Bahawa ni kita dia nak laju. Nak laju jadi kita kena hati-hati. Tulis sini. Jadi kalau sedawa tu buat slow-slow kan. Dulu. Masalah. Kau nak terawak lu. Teratih, Bi. Teratih dulu.